Assalamualaikum. Hai you all. Bertemu kita lagi hari ini. Hari ini Nona akan ajar lagi you all cara-cara buat bunga telur. Hari ini Nona akan ajar you all cara-cara buat bunga telur menggunakan sudu. Biasanya bunga telur macam ni Nona pernah buat dulu beberapa tahun yang lepas. Ini antara permintaan yang paling tinggi lah bunga telur sudu. Sebabnya customer suka sebab dalam masa yang sama kita bagi dekat biasanya dalam majlis kahwin kita bagi bunga telur. So kalau kita bagi bunga telur sudu dalam masa yang sama, sudu ni boleh dianggap sebagai goodies lah untuk customer, pula untuk tetamu yang datang. Ya, yeah? So kalau you all nak try buat, you all boleh buat, try buat. Sebab sudu pun biasanya harga tak adalah mahal sangat. So kalau you all nak buat memang boleh, boleh sangat lah kalau nak buat. Tetamu pun kalau yang dapat bunga telur sudu ni mesti happy. Lagipun nampak agak unik jugalah bunga telur ni, eh. So sample hari ni Nali baru buat satu je. Jom kita mula, okay. So bahan dia macam biasa, kita perlukan kertas skrip. Sebab apa Nali suka buat bunga telur guna kertas skrip? Sebab kertas skrip biasanya kos dia tak mahal, kan? So kos dia murah aja. So kita banyak guna bunga telur, kita banyak guna kertas skrip lah, yeah. Untuk next time maybe Nolia akan ajar you all buat bunga telur guna stocking ke, okay, kain stocking ke ataupun lain-lain lah, yeah. So Nolia just potong je kertas skrip ni ukuran dia. Dia lebih kurang 45 cm panjang kali dengan 8 cm lebar, ya. 35 kali dengan 8 cm. So dekat sini Nolia akan regangkan dia, ya. Kemudian macam biasalah, bahagian terang kertas tu dekat bahagian bawah, bahagian yang pudar tu dekat bahagian atas, ya. So dekat sini hari ni untuk bunga sudu Nolia guna bunga, lipat bunga jenis twist. So jenis twist biasanya lagi senang lah nak buat. Tapi kalau you all nak letak bunga lain pun tak ada masalah, you letak dekat sekeliling sudu tu kan, tak ada problem pun. So hari ni Nolia ajar you all bunga sudu creep twist, eh. So bunga twist macam biasalah, you all just serongkan sedikit, ya, yeah. Kemudian you all turunkan sedikit macam tu, kemudian you all turun lagi sekali, dan you all twist naik ke atas, ya, yeah. Ulang je step yang sama, turun dan twist ke atas sampai habis. Nali suka buat bunga twist ni sebab apa? Twist ni senang kalau kita nak tengok TV pun tangan tu masih boleh buat, kan, walaupun kita tak tengok pun tangan tu boleh twist je, tahu-tahu je dah siap, ya. Sebab tu Nolia suka buat bunga bunga clip je ni, twist ni, sebab dia senang, ya. So you all twist sampai habis, balance ada macam ni. So tak ada masalah pun, kita biarkan sekejap. Kemudian kita ambil sudu, kita lekatkan sudu dekat lidi. Ya, Nali letak lidi dekat belakang sudu. Kemudian Nali guna selotip dan Nali lekatkan sudu ni dekat lidi. Guna selotip saja. So sekarang sudu tu dah lekat dekat lidi. Kemudian kita ambil kertas krip tadi, kita just gulung je dekat sudu ni. Ya, kita gulung dekat sekeliling sudu. So you all just gulung je. Bunga telur sudu ni Nali start buat lebih kurang 15 tahun yang lepas, ya. 15 tahun yang lepas. Setakat ni tempahan berpuluh-puluh ribu jugalah untuk bunga telur sudu ni. Cuma sekarang Nali dah tak buat dah sebab Nali dah jemur. So kalau you all nak buat, you all boleh buat. Kalau you all nak ambil tempahan pun, you all boleh ambil tempahan lah, ya, yeah. So
So kita dah gulung, kemudian kita ikat. Kelompok ni biasanya nak dibuka lah, nak dibuka supaya bunga tu nampak kembang lah. Bunga tu nampak kembang sikit. So, kalau kembang tu nampak, bunga nampak lagi besar lah. So, kita dapat siap dah bunga macam ni. Kemudian kita buat ribbon. Telur sudu ni nanti guna 3 ribbon ya, 3 ribbon biasa nanti guna 2. Semalam nanti ada share cara buat bunga telur yang jenis pulas tu. Ada satu customer tu, dia ada satu seseorang tu lah, dia ada komplain, dia kata bunga tu banyak sangat ribbon. Semalam tu nanti buat cuma guna 3 ribbon, sama jugalah macam ni. Bagi Noli, bunga telur kalau letak ribbon banyak tu cantik, sebab bunga tu nampak besar dan gembur kan. Tapi maybe lah orang tu dia tak suka ada ribbon ke, tak tahulah sebab cita rasa masing-masing kan. So dia kata dia tak sukalah sebab ribbon banyak, tapi Noli suka ribbon banyak sebenarnya. Bagi Noli 2 ke 3 ni tak adalah banyak sangat, setengah-setengah kedai tu buat ribbon lagi banyak, memang cantik, nampak merimbun kan. So bergantung pada cita rasa masing-masing sebenarnya. Ada orang suka ribbon sikit, ada orang tak suka langsung ribbon, ada orang suka letak ribbon merimbun. So apa-apa pun orang punya cita rasa, kita respect lah, tak perlu nak komplain, betul tak? So kita buat ribbon. Ini nak letak 3 ya, sebab bunga ni kosong, Noli tak ada letak daun ke, Noli tak ada letak selingan-selingan dia kan. So Noli letak ribbon tu 3 lah, nampak penuh sikit lah. Jadi kalau yang nak letak 4 tu nampak lagi seimbang lah ya, terpulang pada cita rasa masing-masing. So kita dah ikat ribbon. Bila dah letak ribbon, kita siap ribbon, kita boleh letak ribbon dekat sekeliling bunga lah. So kita lilit. Kita lilit je, berlilit ni dekat keliling bunga. Kemudian kita letak ribbon. Kita letak ribbon dan kita lilit. Kemudian kita letak lagi ribbon. Lilit lagi, kemudian kita letak lagi ribbon. Lepas nak lilit, bila dah separuh macam tu, kita letak net telur lah. Kita sambung lilit lah ya, sambung lilit sampai hampir ke bawah lah. Biasanya bunga telur ni kita tak lilit sampai hujung lidi. Sebab apa? Sebab bunga tu kita nak cucuk dekat paha. So kalau kita lilit sampai hujung lidi tu, bila kita cucuk kat paha, benda ni pun akan tertanggal. Sebab tu kita biasanya kita akan lilit hampir je sampai bawah. Kita biarkan lebih kurang dalam 1 inci tu, kita tak lilit lah. Kita boleh betul-betulkan ribbonnya. So, dah siap lah bunga telur sudu kita. Simple dan senang saja kan. So kalau you all nak buat, memang senang sangat. Dan bunga ni pun nampak comel je. Kalau you all dah siap satu paha tu, memang cantik. Lagi satu nak share, kalau you all nak buat bunga telur
Sudu dan garpu pun you all boleh buat. So you all just letak je pasangan garpu ni dekat belakang, dekat belakang bunga, dekat belakang sudu ni. Then you all seletip je sekali. Kemudian you all lilit je bunga bunga tu keliling sudu dan garpu tadi. You all boleh tengok dalam FB Noli. Noli ada share tempahan bunga telur sudu garpu. Dan ada juga kebanyakan customer dia tempah bunga telur sudu saja sebab ikut bajet kan. Setengah orang dia nak sudu garpu sebab satu set kan. Ada juga macam tu. Ada juga design yang Noli buat. Noli tak letak riban sebab Noli jual bunga telur sudu ni RM1 saja. So Noli just letak bunga dengan dengan sudu, kemudian dengan net telur lah. Tapi Noli tak letak riban sebab Noli jual RM1. Tapi kalau you all nak tambah riban, mungkin you all boleh jual dalam RM1 ataupun RM20. Terpulang pada you all lah. Yeah. So dah siap dah bunga telur. Noli dah buat, Noli cuma buat dua je sample hari ni. Thanks you all. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe, comment dan like. Bye.